Pak. Bye. Mari kita mental. Abadi Travel and Services Sundaram Berhad adalah merupakan syarikat pengembara ibadah inbound dan outbound yang berkonsepkan Muslim Travel yang berdaftar di bawah Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, beribu pejabat di Bayu Tinggi, Kelang Selangor. Produk pelancongan kami adalah pakej ibadah umrah dan ziarah, badal haji dan umrah, pakej korban dan akikah. Jom tempah sekarang dan isikan kami menyantuni anda dalam merealisasikan ibadah umrah dan ziarah anda, insya-Allah. Sedikit sahaja sementara kita menunggu apa-apa dia kita. Betul. Gambar sampai. Saya bawa ke kawan saya. Selamat Hari Raya. Baju kelawar Dul. Video. Mana datang Alex pula? Hotel. Hotel kan? Alright, game pula gol pertama. So tadi tak ada intro, aku dah lupa. Gol pertama Fortes. Alvin Fortes minit ke berapa ni? 9. Minit ke 9. Ya Allah, tak nampak minit ke 9 Alvin Fortes. So kiranya dah berapa berturut-turut je. Oh, gol lagi ni. Oh, hampir gol. Hampir gol. Dahsyat Fortes ni. Allahu Akbar.
minit ke 36 Nur Arawabdi. Nur Arawabdi. Siapa ni? Sapuan gol. 2-0 hasil tandukan. Offside. Alright, tamat separuh masa pertama kedudukan 2-0 dengan speaker pun pecah. Benda kita orang dengar kedudukan 2-0 pada masa pertama. Gol pertama Alvin Fortes, gol kedua daripada Safwan Baharudin. So juara dah. Kira boleh kata juara dah. Dikiraan dia menang 3 poin. Setiap jaringan gol tu 1 gol dikira 1 poin. Macam tu. So macam petang tadi Balestier Khalsa draw dengan DPMFC. So diorang dah kumpul 7 mata kalau tak silap aku. Selama kan dah berapa dah lebih dah. So kita tunggu je lah, kejap lagi separuh masa kedua. Alright, gol ketiga Selangor minit ke 50 berapa ni? 53 tadi. Ni sekarang 54, 53. Miki dapatkan, Miki skor. Jadilah. So boleh kata dah confirm lah juara dah ni. Kalau kata 3 poin dah 3 gol. 3 gol dah 3 poin. 3 kata 7 13 poin dah, bye. Juara dah. Okey dah, bye bye. Okey. Corner lagi. Alright, minit ke 74, 4-0 Selangor gol daripada Syahir Bashar. Dia dah tukar rambut daripada warna putih-putih ala Rutis kepada warna hitam. Kan boleh gol. Lain kali tak payahlah nak tukar-tukar colour. Acah-acah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah tamat game, Selangor menang 4-0. Jaringan tadi siapa? Fortes, No, Miki, last sekali Al-Iwan. Al-Iwan bang. Last sekali Syahir Bashar. Syahir Bashar macam aku cakap tadi lah, dia dah tukar colour rambut dia hitam balik, dia boleh skor. That's why lah, janganlah orang cakap jangan main colour-colour rambut. Tapi dah Selangor kira champion lah. Perlawanan kejohanan jemputan pun dengan Young Lions, Young Elephant, Balestier Khalsa dan juga satu tim lagi DPMM Brunei. So itu je lah, kita pun dah makan lemang pun semua. Terima kasih kepada
Langgar FC buat jamuan. Okey lah tu. Alright lah. Itu je lah. So ini tak salah aku perlawanan terakhir yang open yang kita tahu untuk persiapan Liga 2024-2025. Untuk kalau perlawanan tertutup aku tak pastilah ada ke tidak. Sebab 10 April Selangor akan bertemu dengan JDT dekat SSI untuk game Piala Sumbasih dengan game Liga lah, dia sekali. So tu je lah nanti insyaAllah. SSI tu aku tak pergi, aku tak dapat pergi pasal aku ada kenduri. Memang aku tak dapat nak pergi, tak dapat nak elak. Mungkin 18,000 lah insyaAllah baru ada konten dari bangku penyokong. So korang kalau nakkan jersey dekat Aliwan Elite ada lagi size apa? SS, S dan L. XS, S, S L. dan L sahaja. Untuk Elite 249, untuk replika semua saiz masih ada. Boleh tengok dekat TikTok Aliwan, lagi apa? FB dan IG. Itu je, simple. Alright. Namanya Harimau Malaya dalam Malaysia, Selangor sampai mati. Jangan lupa like, subscribe, share dan juga komen. So Plastic TV. Alright. Iwan lagi, Iwan score. Bye. Assalamualaikum.